Assalamualaikum, saya Danish Danial Budris bin Roslan Pemegang kad metrik bernombor L20242002 Kumpulan kami telah memilih isu tingkah laku dilikuan sebagai tajuk dokumentari kami Secara umum, tingkah laku dilikuan bermaksud Perbuatan atau kelakuan remaja yang melanggar norma masyarakat Undang-undang ataupun peraturan walaupun tidak melibatkan jenayah berat. Contoh tingkah laku ini termasuk ponteng sekolah, vandalisme, buli, mencuri ataupun pergaulan bebas. Menurut Kementerian Pendidikan Malaysia KPM, tingkah laku di dalam kalangan pelajar didefinisikan sebagai kelakuan menyimpan daripada norma kehidupan yang dikategorikan sebagai salah laku serius. Antara contohnya ialah menconteng, atau merosakkan harta benda sekolah melawan guru, membuli memeras ugut dan melakukan gangguan seksual KPM menekankan bahawa masalah ini bukan sekadar isu disiplin tetapi gejala sosial yang boleh menjejaskan masa depan pelajar dan sekolah Oleh itu, ia memerlukan tindakan melalui kaunseling pendidikan moral dan akhlak serta intervensi awal supaya tidak menjadi masalah yang lebih besar hmm maaf sangat pening sikit berkaitan dengan masalah pelajar lah ya. Yeah. Baik, mungkin kamu boleh cerita sikit lah pengalaman kamu di sekolah uh, Pernah tak kamu buat perkara-perkara yang bermasalah di sekolah? Contoh macam ponteng telas ke ataupun gaduh dengan kawan ke ataupun melawan guru ke dan sebagainya lah Kalau ikut daripada pengalaman saya uh, saya pernah lah juga ponteng juga beberapa kali sekolah, pergi kelas. Jadi biasanya bila ada kawan-kawan saya yang ajak untuk ponteng saya pun akan ikutlah orang. kan. <tuk> ya. <tuk> ada juga kadang-kadang so, saya tergaduh dengan kawan-kawan saya tapi tu pun sebab mula-mula sebab gurau lah. Gurau. Bila gurau-gurau makin lama makin keras sikit lah. Macam bila dia dah kasar sikit saya pun macam. Kalau saya contohnya bila saya kan dia macam konten sekolah okay. jadi konten sekolah ni kalau buat saya rasa best lah sebab yang pertama sekali kita, macam saya takkan lah takkan ada di tempat yang saya tak suka so, kalau macam waktu yang saya cakap tadi waktu saya minat saya ponteng saya rasa lah sebab mm. saya dapat, tak, payah buat benda yang saya tak suka mm. ha. tapi mm, contoh kalau macam uh, saya macam terbuat tidak hormat ataupun berkejapu uh, depan uh, guru tu Adalah mm. juga rasa bersalah tu mm. Saya rasa kalau benda-benda buruk ni Kawan-kawan lah banyak saya Kawan-kawan lah banyak Jadi <tuh>. di dalam sekolah Saya Se rasa -se, yang patut membimbing saya lagi Yang saya rasa okey lah. buru Guru lah Guru lah Bila-bila lagi -bila guru Sebab ni bila guru kaunseling Dia telah dilantik Dan pelajar-pelajar yang bermasalah ni minta tolong Saya rasa mungkin dia lah orang yang tepat boleh bantu ya? Ha. Okay. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Ahmad Badri bin Khairuddin Nama metrik saya L2024 200-2308 Baik, insyaAllah hari ini Saya akan berkongsi tentang punca-punca berlakunya tingkah laku di lingkungan Baik, terdapat banyak faktor yang mempengaruhi tingkah laku ini Antaranya ialah faktor keluarga Rakan sebaya Sekitaran di sekolah Media masa dan juga diri mereka sendiri Baik, antara faktor yang saya akan kongsikan di sini ialah tentang faktor keluarga. Faktor keluarga merujuk kepada hubungan antara ayah dan ibu ataupun suami dan isteri. Baik, jika langkah ini selalunya datang daripada keluarga yang bermasalah. Hubungan yang kurang baik yang ditunjukkan oleh ibu dan ayah kepada anak-anak ini akan memberi tekanan yang tekanan emosi yang mendalam kepada anak-anak dan seterusnya anak-anak akan meluahkan dengan cara melakukan perkara-perkara negatif Contohnya, apabila berlaku perceraian di antara suami dan isteri ataupun ibu dan ayah anak, anak ini akan kurang mendapat kasih sayang dan seterusnya mereka akan Sudah terpengaruh dengan Rakan sebaya orang luar dan juga media masa yang akan mempengaruhi mereka untuk melakukan tingkah laku yang negatif ini Selain itu, ada juga berlakunya di rumah apabila seorang itu seorang murid itu selalu di ataupun dipukul oleh ibu dan ayah mereka dan apabila dia datang ke sekolah dia akan mempraktikkan perkara yang sama kepada rakan-rakannya kes-kes seperti ini selalunya berlaku sebabkan faktor daripada keluarga itu sendiri datangnya daripada rumah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama diberi Asfah Hafiz bin Yusof Nombor metrik l 2024 2002 -362. Ok, hari ini saya akan membentangkan Teori-teori ke laku di lingkuin Ok, yang pertama Teori asosiasi differential Daripada Edwin H. Sutherland Teori ini menyatakan bahawa Perlaku di lingkuin dipelajari melalui Interaksi sosial Seseorang akan cenderung melakukan kejahatan jika ia sering bergaul dengan orang-orang yang memiliki pandangan positif terhadap tindakan kriminal. Prinsip utama, perilaku menyimpang adalah hasil dari proses belajar. Interaksi dengan kelompok yang mendukung kejahatan lebih banyak daripada yang menentangnya akan meningkatkan kemungkinan seseorang menjadi delinquent. Teori yang kedua, teori kontrol sosial daripada Travis Hirschi. Hirsti menyatakan bahawa perilaku di lingkungan terjadi ketika ikatan sosial pada masyarakat melemah. Ada empat elemen utama dari ikatan sosial menurut Hirsti. Jika keempat elemen ini melemah, maka peluang individu untuk terlibat dalam perilaku di lingkungan akan meningkat. Teori yang ketiga, teori labeling. Uh, daripada Howard Becker Teori ini menekankan bagaimana masyarakat memberi label kepada individu yang menyimpang ketika seseorang dilabeli sebagai nakal atau kriminal. Label itu bisa menjadi identitas diri dan memperkuat keterlibatan dalam perilaku menyimpang. Faktor-faktor yang menyebabkan tingkah laku di ialah keluarga dysfunctional, kurangnya perhatian kekerasan dalam rumah tangga dan lain-lain. Kedua, lingkungan sosial termas sebayang yang menyimpang kemiskinan kurangnya akses pendidikan yang ketiga media masa dan internet seperti paparan konten kekerasan atau amoral yang keempat kurangnya kontrol diri dan supervisi sosial sebagai penutup tingkah laku delinquent tidak bisa dijelaskan hanya dengan satu teori perilaku ini merupakan hasil interaksi kompleks antara faktor individual sosial dan struktural pendekatan preventif seperti pengaturan peran keluarga, sekolah dan lembaga sosial lainnya sangat penting dalam menangani perilaku delinquent. Sekian daripada saya. Terdapat pelbagai cara untuk menangani masalah ini. Antara salah satu cara untuk menangani masalah ini adalah yang bermulanya daripada sisi keluarga itu sendiri. Ibu bapa memainkan peranan yang paling penting dalam membentuk kepribadian anak-anak Ibu bapa perlulah memberi didikan dan juga kasih sayang kepada anak-anak dalam membentuk nilai murni dalam diri mereka itu. Ibu bapa merupakan suah hasanah ataupun role model kepada anak-anak. Apa-apa yang apa yang ibu bapa buat, anak-anak akan ikut. Contohnya, kalau ibu bapa bersikap positif, jadi anak-anak akan menyerap nilai-nilai positif ini dan mereka akan mempraktikkan dengan orang sekeliling mereka Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera Baik, berdasarkan pelaksanaan kaedah penyelesaian yang telah dicadangkan di kumpulan kami mendapati bahawa terdapat beberapa keberkesanan yang boleh dilihat pada murid tersebut Kaedah ini telah membantu mengurangkan tingkah laku dengkir secara berperingkat Pertama, kita lihat dari segi kesedaran kendiri Nampak murid mula dapat mengenal pasti kesan buruk daripada perbuatan mereka sebelum ini. Dengan melalui sesi bimbingan dan aktiviti sokongan ini, jadi mereka lebih memahami kepentingan menjaga disiplin dan dapat mengawal diri daripada terpengaruh daripada ajakan rakan sebaya. Dari sudut hubungan kekeluargaan pula, Murid ni yang sebelum ini mudah terpengaruh dengan kawan, kan? mula beralih kepada keluarga sebagai tempat meluahkan perasaan. Bila ibu apa dia lebih kerap berkomunikasi dengan anak, menegur dengan cara yang baik dan memberi sokongan moral, murid tu dia lebih terdorong untuk hadir ke sekolah serta menjaga tingkah lakunya. Jadi secara keseluruhannya keberkesanan uh, kaedah ini dapat dilihat uh, dengan lebih jelas apabila sekolah dan juga ku, uh, sekolah dan juga keluarga bekerjasama dengan rapat Ya. Yeah. Walaupun cabaran tetap adalah kita katakan, kan namun dengan penglibatan keluarga yang konsisten tingkah laku delinquent murid dapat dikurangkan dengan lebih berkesan dan berpanjangan. sekadar itu saja daripada kumpulan kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.